tunjuk arm dia pegang. Mesti ingat lah, kau tak tahu arm dia. Hadis. Sayang, kau sayang lah hadis tu? Marah kat dia. Marah kat dia, okey. Apa dia buat? Sini pun dah let on. Tak. Agak. Aku busy tak ada. Ha. Dia comel. Ha? Tak. Aku rasa kita boleh hantar lagi warranty kan. Kita tak cabut lagi. Warranty white. If seen, remove. Kita tak cakap. Aku baca. Abang ni.